Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan kurnianya sempat diberi Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersama-sama di dalam majlis ilmu pada pagi ini. Terlebih dahulu, kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Juga terlebih dahulu kita mengucapkan takziah kepada anak pelajar-pelajar daripada UiTM semalam, yang balik daripada makan, telah dilanggar oleh kereta dan 3 orang disahkan meninggal dunia. Mungkin ada di kalangan mereka di sini sepupu-sepupu sepakat mereka ataupun saudara-saudara mereka. Kita ucapkan takziah kepada mereka. Itulah dianya apabila terjadinya sesuatu yang kita tidak jangka akan berlaku, maka itu yang berlaku. Idza aradna ay yaqula lahu kun fayakun. Begitulah juga kepada diri kita, tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah. Kita tidak tahu berlakunya di hadapan kita. Hanya Allah saja yang mengetahui. Cuma kita berusaha, kita memohon doa kepada Allah agar kita mendapat keselamatan dunia dan keselamatan akhirat. Seperti mana pada pagi ini juga tazkirah mengenai tentang alam kubur yang akan saya sambungkan. Di mana yang sebelum ini kita dah menceritakan tentang menuju ke alam kubur, seperti mana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan alam kubur bukanlah tempat untuk kita berehat, bukanlah tempat berehat yang hakiki, tetapi sebagai tempat iaitu tempat persinggahan pertama kita, sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal qabra awwalu manazilil akhirah fa in naja minhu fama ba'dah aisaru minhu wa illam yanju minhu fama ba'dah asyaddu minhu. Yang bermaksud sesungguhnya kubur adalah persinggahan pertama daripada kehidupan akhirat. Jika seseorang selamat darinya, maka kehidupan setelahnya akan lebih mudah. Dan jika seseorang tidak selamat darinya, maka kehidupan setelahnya akan lebih dahsyat. Hadirin yang dihayat yang dimahati Allah sekalian. Kita lihat banyak dalil-dalil yang menjelaskan tentang kubur, sama ada ia dilimpah nikmat ataupun dikurung azab. Allah Subhanahu Wa Taala banyak gambarkan, terdapat banyak isyarat yang menunjukkan adanya azab kubur. Ya, betapa pentingnya kita, tuan. Bila Allah Subhanahu Wa Taala mengisyaratkan kita yang banyak yang terdapat di dalam Al-Quran Karim, makna itu adalah satu perkara yang sangat besar. Satu perkara yang kena selalu kita ingat. Kena selalu kita beringat. Kena selalu kita berpesan-pesan. Ya. Kadang-kadang kita ni manusia kadang-kadang lupa. Bila diberi kesenangan, beri kesihatan yang baik, kita kadang lupa perkara alam kubur ni. Kita tak tahu seperti mana yang berlaku di hadapan kita, seperti mana saya nyatakan di awal tadi. Dalam Al-Quran banyak terdapat isyarat ini yang menunjukkan adanya azab-azab kubur. Hadirin yang dirahmati Allah. Di antaranya saya kita ke sini di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Allahu Akbar. ووقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون أشد العذاب. Yang bermaksud dengan keikhlasannya dan penyerahan dirinya kepada Allah, maka ia, yakni kita kisah Nabi Musa diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari angkara tipu daya mereka. Dan Fir'aun bersama-sama kaumnya ditimpa azab, siksa yang seburuk-buruknya. Mereka didedahkan kepada bahang api neraka pada waktu pagi dan petang, semasa mereka berada di dalam alam kubur, alam barzakh. Dan pada hari berlakunya kiamat, diperintahkan kepada malaikat, masukkanlah Fir'aun dan pengikut-pengikutnya ke dalam azab siksa api neraka yang seberat-berat. Tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, itulah gambaran-gambaran orang yang
lalu melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang bongkak, mereka yang sombong, mereka yang tidak mahu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari alam dunia ini nanti kita juga, tuan hadirin yang dirahmati Allah, akan melangkah kubur yang sangat menakutkan. Bayangkan sejenak ketika kita dimandikan, ketika kita dikafankan dan disolatkan. Terusnya kita dihantar ke kubur. Akhirnya kita akan ditinggalkan sendiri-sendiri dalam lahat yang sangat sempit dan gelap. Ibu bapa, pasangan, anak-anak, ya, dan sahabat anda kita pulang meninggalkan kita sendiri-sendiri. Seorang-seorang saja. Kita bergerak balik. Kita tiada peneman. Melainkan amal yang kita lakukan atas dunia. Dan doa daripada anak yang saleh. Tubuh akan dimakan oleh ulat. Dan mereput hancur. Dari sehari ke hari. Disebutkan juga dalam hadis bahawa setiap mayat yang terletak dalam kubur, tidak ada seorang pun yang dapat selamat dari himpitnya. Termasuklah anak kecil. Diceritakan bahawa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, jika berhenti di suatu kubur, beliau akan menangis dengan bersangatan hingga basah janggutnya, mengenangkan ingatan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang alam kubur yang menakutkan. Hadirin yang dirahmati Allah, ada banyak perbuatan dosa yang menyebabkan seseorang itu disiksa dalam kubur. Banyak. Salah satunya ialah tidak mendirikan solat. Allahu Akbar. Apa tujuan hidup kita semua? Allah cipta kita, sembah dia. Kita solat. Kalau kita tidak solat, ini satu perkara yang sangat menyedihkan. Kalau kita tidak solat, merugikan diri dan akhirnya masuk neraka dan mendapat himpitan dan siksa kubur. A'udzubillah. Begitu juga orang yang suka berusaha, orang suka berbohong. Begitu juga sebagai penzina-penzina di dunia ini. Mereka pemakan riba, tidak menutup aurat, suka melaga-laga orang lain. Dia panggil an-namimah. Juga termasuk orang yang tidak menjaga kebersihan ataupun orang yang tidak beristinja dengan baik. Maka daripada itu ya tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, di dalam kubur juga nanti akan adanya pertanyaan-pertanyaan dari malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada kepada orang mukmin maupun orang kafir. Semuanya akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Diciptakan dalam sebuah hadis yang sahih riwayatkan oleh Imam Ahmad daripada sahabat Al-Bara' bin Azib bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, menceritakan perihal soal jawab di alam kubur oleh mereka. Bagi orang mukmin dapat menjawab dengan segala soalan. Akan berserulah satu suara dari langit. Hamba-Ku telah berkata, benar bahawa berilah dia hamparan dari syurga. Maka datanglah kepadanya bau yang sangat wangi daripada syurga. Diluaskan baginya di dalam kubur sejauh mata memandang. Dan datanglah seorang lelaki lagi berwajah tampan kepadanya, berpakaian yang bagus, berbau harum, dan mengatakan, bergembiralah. Bergembiralah dengan apa yang menyenangkanmu. Inilah harimu yang engkau telah dijanjikan kebaikan. Maka ruh orang mukmin itu bertanya kepadanya, siapakah engkau? Wajahmu adalah wajah yang membawa kebaikan. Dia menjawab, aku adalah amalmu yang soleh. Maka ruh itu berkata, Tuhanku, laksanakanlah hari kiamat, sehingga aku akan kembali kepada istriku dan hartaku. Itu cerita dia. Bagi keadaan orang kafir pula macam mana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa mereka turut ditanya dengan soalan yang sama, namun mereka gagal menjawab. Lalu penyeru dari langit berseru, hamba-Ku telah berkata dusta, berilah dia hamparan dari neraka dan bukakanlah sebuah pintu untuknya ke neraka. Maka panas neraka dan asapnya mendatanginya dan kuburnya disempitkan sehingga tulang-tulang rusuknya berhimpitan. Datanglah seorang lelaki berwajah buruk kepadanya, berpakaian buruk,
bau yang sangat busuk, lalu mengatakan, terimalah khabar yang menyusahkanmu. Inilah harimu yang telah dijanjikan keburukan kepadamu. Maka ruh orang kafir itu bertanya kepadanya, siapakah engkau? Wajahmu adalah wajah yang membawa keburukan. Dia menjawab, aku adalah amalmu yang buruk. Maka ruh itu berkata, Tuanku, janganlah engkau laksanakan hari kiamat. Tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Itulah tadi ya, dua hadisnya, sebuah dan Al-Quran yang menunjukkan kepada kita bagaimana keadaan orang-orang yang telah berada di dalam himpitan kubur dan orang-orang yang berada dalam kenikmatan kubur. Semua kita sedikit tazkirah tadi, semoga kita dapat menjadi iktibar kepada kita dan kita buat persediaan, mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala terima ruh kita dengan sebaik mungkin insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات إنه الغفور الرحيم. Diserahkan kembali Puan Hajah Ma'afiyah kita sebagai menajah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Amin. Allahumma amin. Jazakallah khairan kasiran kepada yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Haji Zaidi bin Haji Edward yang telah pun menyempurnakan kuliah subuh kita pada pagi ini. Dan Alhamdulillah kita doakan mudah-mudahan pada pagi Jumaat penghulu segala hari ini Allah ijabahkan doa-doa kita. Allah Maha Pengabul doa-doa, mudah-mudahan diberi syifa yang sempurna, dimudahkan segala urusan. Syukran jazilan atas perkongsian ilmu pada pagi ini, mudah-mudahan bermanfaat, jadikan ibrah dan ada keberkatan bagi kita. Perkongsian ilmu tadi, mudah-mudahan kita membuat persediaan-persediaan untuk kita menuju ke syurga Allah, insya-Allah. Insya-Allah. Saya ingin maklumkan tentang kutipan untuk keluarga Allah almarhum Encik Jalaluddin Mas'ud yang kita dah berakhir semalam. Jadi jumlah kutipan infak untuk almarhum keluarga Encik Jalaluddin ialah sebanyak RM6,500. Jadi pihak Gema Nur Iman mengambil kesempatan pada pagi ini mengucapkan jutaan terima kasih kepada kemurahan hati, keprihatinan para penginfak Gema Nur Iman yang terus menyumbangkan keluarga-keluarga almarhum. Mudah-mudahan para penginfak dirahmati dan mendapat rezeki yang melimpah ruah. Mungkin ini akan meringankan beban keluarga anak-anak yang ditinggalkan, anak-anak yatim piatu yang ditinggalkan oleh almarhum dan juga isterinya telah pun meninggal 2 tahun yang lepas. Jadi sekali lagi jutaan terima kasih, dan wang yang diinfak itu nanti akan diuruskan pihak AJK untuk disampaikan kepada anak-anak beliau, insya-Allah. Kuliah kita seterusnya ialah pada pukul 8.30 pagi. Kita akan bersama dengan Al-Fadil Ustaz Khairil Azhar Samsudin dengan kitab pengajian berkitab Faridatul Faraid fi Ilmil Aqaid pada pukul 8.30. Jadi kalau para jemaah yang ada ke lapangan, terus kita bersama di kuliah sebentar lagi. Mungkin pada hari ini ada juga yang ada urusan yang perlu diselesaikan, disempurnakan. Dan kita doakan mudah-mudahan Allah permudahkan sama ada urusan duniawi dan ukrawi kita di mana saja kita berada. Sekali lagi terima kasih kepada para penginfak Gema Nur Iman, penginfak pakai tabung Gema Nur Iman. Mudah-mudahan diberi gandaan pahala yang banyak, rezeki yang melimpah ruah. Dan juga kepada para jemaah yang terus mengimarahkan kuliah-kuliah yang dianjurkan oleh Gema Nur Iman. Saya mewakili seluruh tim Gema Nur Iman, sekali lagi mohon maaf atas segala kekilafan, kekurangan, kelemahan semasa kuliah pada pagi ini. Sesungguhnya yang baik daripada Maha Pencipta, yang kurang elok itu datang daripada kekilafan, kelemahan kami sendiri.
Kita dah berada di penghujung kuliah subuh. Kita tutup dulu tirai kuliah subuh pada pagi ini dengan segala bangga dan sukacitanya. Sekali lagi dipersilakan Yang Berbahagia Al-Fadil Ustaz Haji Zaidi Edward untuk menutup dengan tasbih kafarah dan suratul As. Dan saya akhiri dengan lafaz kalam yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Sekian maaf dan terima kasih semua. Jumpa lagi di hari dan waktu sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.